Okey, saya nak tunjuk macam mana kita nak install robot ataupun kita panggil EA kepada kita punya MT4. Okey, mula-mula kita kena ada file MT4 tu, file robot tu, maksud dia punya EA tu kena ada. Contoh, okey. Okey, contoh kita punya file ini. Okey, kita tunggu ni, ini. Okey, mula-mula sekali bila yang paling penting kita mesti ada install dulu MT4 punya platform. Tak kira lah daripada mana broker pun tak apa. Okey, lepas tu bila dah ada file ni, senang saja just double click. Okey, double click. Dalam komputer kita dah ada MT4. Bila kita double click, dia akan terus bawa kepada MT Editor. Sebab MT Editor ni normally bila kita install MT4, memang dia dah ada dah. Okey, sekarang dia dah ada di dalam Meta Editor. Okey, itu kita nak tengok sama ada skrip ni, kod ni yang kita buat ni ada error tak. Dia just tekan compile. Okey, kita tengok dia. Okey, tak ada error. Maksudnya tak ada error, maksudnya skrip ni betul, tak ada error lah. Okey, lepas tu kita pergi ke sini. Kita save as Unicode. Save as Unicode. Kita save dia, macam saya ada banyak, just kita save saja, tekan, dia akan override, tapi saya tak mau override, okay. Kita just cancel, okay. Lepas tu, bila dah compile, okay, kalau kita save dah, kita save tengok, kita save, okay. Bila save, dia akan keluar ni, yang hijau ni. Bila hijau ni, kita just tekan, tekan saja, klik. Okay, bila klik dia akan bawa kepada MT Code punya platform. Okay, ini kita just cancel. Okay, sini kita first kita nak buat ni kita delete dulu. First kali, okay, first kali kita nak test sama ada robot yang kita buat ni ada profit ke atau tak. Okay, pergi ke sini, ke strategi tester. Okay, bila kita klik dia akan keluar, bila kita sekali klik dia akan hilang, bila klik sekali dia akan keluar balik. Okay, lepas tu kita klik kat sini, kita pilih EA ataupun robot yang kita dah install tadi. Contoh ni, kita double klik. Okay, dan keluar, dan kita pilih untuk mana instrumen. Macam robot ni saya khas buat untuk index, index Nasdaq 100. Jadi kita tak boleh pakai dia untuk yang ni, nanti dia akan error ataupun sebab pip berbeza, pip dia berbeza jauh. Sebab Nasdaq ni dia ribu-ribu, macam forex ni dia main 1, 2, 3, 4 je tu sajalah. Okey, kita double click. Lepas tu kita pilih, kita pilih daripada mana kita nak test. Sebulan, setahun, tengoklah. Okey, kalau untuk ni saya just tunjuk untuk daripada bulan 3 ataupun kita katalah 15 hari bulan 3 sampai 18 hari bulan 3. Okey, first kali mungkin kita ambil 30 minit. Kita nak tengok sebab kita nak tunjuk macam mana install tu saja. Okey, lepas tu kita start. Okey, start. Dia akan okey, sekarang ini bila kita dah save graph, chart, template, kita boleh pakai
pakai ini ya, maksudnya kita tunjuk ini. Oke, lepas itu kita lagi gambar ya. Oke, lagi gambar ya, dia akan tes ya sampai 30, ini cat 30 menit. Jadi program ini dia akan jalan bis dengan 30 menit. Kalau kata kita set 5 menit, dia akan bis dengan 5 menit lah. Tengok daripada program ni, kita punya ada profit ke tak. Kalau ada profit, kita boleh install ke kepada real account. Ini untuk test. Back test ni adalah yang kita nak tahu yang lepas-lepas, yang akan datang kita boleh tahu kan? Okay. Tengok. Ini boleh slowkan, boleh lajukan. Sebelum ni kita akan buat laju. Okay. Dia akan banyak buat yang belian, beli jual, beli jual. Okay. Okay. Selepas nanti kita boleh tengok dia punya result dia dan kita boleh tengok graph dia. Okay. Maksud dia graph dia daripada 1 sampai ke 35 macam profit. Bila daripada 42 ke bawah dia dah jadi tak profit. Ah, tak rugi. Nah, kita tengok maksudnya skrip ni rugi eh. Rugi kalau kita terak. Sebab normally skrip ni ini adalah bis dengan current. Sebab tu robot ni kita akan pasang dia bergantung keadaan. Kalau kata dia uptrend, kita akan buat robot yang uptrend lah. Okay, kita tak boleh pakai robot tu boleh pakai selama-lamanya sebab dia tak tahu macam mana keadaan current market sekarang. Okay, itu saja untuk macam mana kita nak cara pasang robot ni.